Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah satu kata kita nak kerja dulu. Alilah nak kerja tengah malam ni. Jadi kan tak ada lah nak kerja apa ni tengah malam. Pak kerja biasanya jual malam. Mana jual tak jual bersih tak jual dah. Ada. Kita makan lah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, sorry. Assalamualaikum. Hai, adik Hassan. Hai. Terima kasih masuk. Oh, ngatuk. Hai. Selamat datang. Assalamualaikum. Hai. Selamat datang. Tak tidur lagi belakang. Assalamualaikum. Hai, Sim Aziz. Ha. Masuk sama dia. Assalamualaikum. Hai semua. Aiman tak kisah.
Terima kasih Rock Band. Terima kasih. Tinggal mana? Tinggal di Temsu. Masih di Temsu. Temsu Limbak. Terima kasih yang mana membeli. Terima kasih lah yang mana membeli. Kita saja letak ni. Saja letak. Hai hai. Ani Daharu. Terima kasih yang mana menyertai. Ya, boleh tap screen. Kalau sudi boleh tap screen. Kalau sudilah. Tak ada memaksakan. Tiada siapa yang memaksakan. Boleh tap screen kalau sudi. Selamat berkenalan semua. Terima kasih. Hai Enma. Hai Enma. Hai Sketu. Hai. Hai. Selamat perkenalan. Selamat perkenalan Latifah Rahim. Cincau Laici. Ha, siapa? Kimi menitai Wia Humairah. Ha, selamat datang. Selamat datang Mazlina Man Aman Zainal Azizi Abdu. Ha. Selamat datang Abdul Razak. Selamat datang Fuad Aisyah. Selamat datang David Blue. Nama pelik-pelik aja. Oh, nama comel-comel sikit. Oh, nama oh, Mak Ayuh bagi. Baru kemah sikit. Ha. Ni tak boh nama David lah. Apa benda nama US ya, US ya. Buh nama comel-comel sikit. Tamada Sia. Kalau Tamada Sia tu kalau kalau orang Jepun apa, tengok-tengok muka Melayu. Tengok-tengok muka Melayu. Aduh berat benar. Buh nama nama Mak Ayuh bagi. Baru nampak kemas sikit. Baru nampak kemas sikit. Lu bangga tu. Ha. Hai Gobidak. Nama pelik-pelik aja. Muhammad Muklis. Mungkin Gobinda Karki. RF. Tu nama si kata. Muhammad Yunus. Cik Sum. Hai Cik Sum. Hai Azrin Ayin. Azbun. Ada nama apa? Siza apa ni? Si Cik Zalin Azmi. Ha, Surya ataupun Su. Oh, nama seindah tuan dia. Tak ada saja kurang eh. Jangan buat screenshot eh. Anak tersakiti. Anak tersakiti eh. Tersakiti lagu mana tu? Jiwa kacau eh. Muhammad Irfan Su
anda simpan anda simpan TIG. Aduh, nama apa ni? Zira. Hai Zira. Zira. Siapa? Cikna for you. Oh, Cikna for you. Oh. Mantap, mantul. Siapa ya tu? Nur Rashidah. Rezeki anak ibu. Rezeki anak ibu. Ha tu. Nadia. Hai Nadia. Hajimat Usni. Hajimat Usni Syarah di. Terima kasih yang mana membeli. Terima kasih. Terima kasih yang mana membeli. Terima kasih. Tu Rosliza Abdullah Syah Amin Men. Amin Men Zamri Sabri. Siapa Fatimah Ahmad Ijun. Terima kasih. Selamat datang. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Tak siapa kenalan ikut umum. Aku ada kisah. Kali tak siapa kenalan ikut umum. Aku ada aku kisah. Saja. Hai RMA. Namo bisa-bisa dan. Dan ke mana tu? Dan Den bawa badru. Oi N titik O Aiman Malik Tengku Jo. Selamat datang Tengku Jo. Zira Aziz, selamat datang. Bukan Zira. Paya Lunis Agnes. Luni Agnes Ibrahim bin Jah. Ibrahim bin Jah. Tiada nama. Mantap. Diza Aris Rohalzli. Selamat datang Muhammad Kaif Kasfil. Amel Mel Melay Tujuh Nes. Selamat datang Mazli. Mazli Han Ismail. Tu. Paragon ada. Paragon ada. Mantap. Nah tu. Sana. Ni. Kokoja. Sedap buat kokoja. Dulu lama aku nak makan lah kokoja ni. Kokoja ni ya. Amba baru kena. Kokoja ni sedap juga lah. Amba biasa makan dulu. Tapi tak boleh makan nak banyak sangat. Cuma ni. Boleh lah nak makan jari-jari. Dulu-dulu. Tu pun makan orang bagi orang with me. Kita makan. Hai menu. Hai Azlina Hashan. Hai Junirah. Hai Vasu. Hai Mutu Pandit. Macam pelik-pelik nama. RF selamat datang kembali lagi je. RF selamat datang. Pelik-pelik nama. Pandit tak ada nama tu. Mutu tak tahu apa ni. Apa ni? Gigolu. Buat lama pula-pula lah kat TikTok ni. Lucu. Hai Muhammad Arif. Ni baru nampak comel sikit nama. Aisyah Ahmad Khairuddin Mas. Mas. Gabar ni. Aziz Lebai Ahmad. Aziz Lebai Ahmad Dara Satria. Ku Sofia Medina. Gabar ni. Ali Zahari. Li. Gabar ni. Limas ke Imas. Aimas D user. Ni baru daftar ni. Baru daftar mari ni. Ni Latita Latifa Yusuf Nurul Ashikin. Selamat datang Ida Abel. Gapo ni Abel Zainu. Laila Cekloh. Laila Cekloh. Ifa
Nori Nori. Azameja. Gano. Tobi. Tak jenis kau berlaku lagi. Ya biasanya Pak Lai ni sebelum-belum tidur ni, ya tengok-tengok klipah gitulah. Klipah lah betul. Kokoja ni, siapa minat ni boleh lah. Siapa minat kokoja habis dijual. Kau habis kau jual. Kalau habis jual kita beli. Alih keluar. Entah sana. Habis tu jual dah. Buku muka dia. Alih keluar. Sana. Ni pun sedap kot eh. Siapa boleh makan? Siapa boleh makan ni? Hai, kau apa tu? Teo. Nama dia Teo. Kemah nama Teo Sazuan Sabah. Lah ni kau ni makan apa pun? Ambo buat pin. Ambo pin ni makan ni coklat Konafetto. Konafetto wafer ni sekarang ni ada harga murah. Konafetto wafer ni ada harga murah sekarang. Boleh tekan di Bek Kuning. Harga sekarang ni je RM10 lebih. Asal RM20 lebih saja. Siapa berminat lah, siapa nak makan manis-manis, nak terasa manis-manis, boleh makan. Boleh makan, nak terasa manis-manis. Jarang-jarang, jangan makan semua, nanti kekak kaki. Jangan makan semua. Boleh makan eh. Ada Konafetto Gapo Wafer. Konafetto Wafer ni siapa berminat boleh beli. Siapa berminat sekarang ni harga RM10 saja. Konafetto Wafer ni harga RM10 saja. Harga RM10 saja. Masuk. Hai Yusuf Ismail, tapi gambar perempuan. Kenapa? Nama lelaki. Gambar perempuan. Hai Aslan. Oh ni jenis adik-beradik kepada Aslan. Hai Nisa Cik Ya. Hai Cik Ya. Hai Cik Ya. Siapa nak berminat buat sekarang ni Konafetto Wafer ni sekarang ni harga murah, harga RM10. Larilah dia ambil baru nak promo. Hai Raja Azrin. Assalamualaikum. Ada viral lagi ni. Assalamualaikum. Viral benar-benar. Benar lagu tu viral. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Macam-macam lah viral ni. Apa tengok gambar ni lucu lah. Gambar ni hari tu viral one by one. Lepas tu boleh jadi influencer. Lacu viral hari Malaysia. Itulah mentaliti. Ya banyak, buat beli virus sebabnya kena kecil semata. Lepas tu
partner kerja tu dia ada nama The Soul. Ha. Buat konten memikat hati ya. Gitulah. Macam-macam lah. Ada jenis nak viral, jenis nak pelaki ulama, macam-macam lah. Nak jenis pelaki ulama, oh kata ulama ni jahil lah, dia tak apa mana, ngaji mana tahu. Ngaji tak apa mana. Lepas tu kata gawa ni, ya ni betul kau pakai hadis, contoh betul kau ulama hadis. Oh, sedap lah ni orang lah ni nak viral-viral ni. Bak bila viral ni tu eh. Kalau viral ni, bila viral ni masuk duit, syok duit je, duit masuk tu. Bak kenapa kau jengelih tu orang-orang kurang jadi dia ngelih dia sokong. Oh bagus lah. Itulah mentaliti orang Malaysia. Mentaliti orang Malaysia lah betul lah. Tu. Hai, buk pantai. Oh, buk pantai. Abang pergi pantai ke, bang? Hai Izzy. Hai. Tak ada ke nak berbual dengan kita pada waktu sekarang ni pukul 12:53, tiada ke yang sudi berbual, sudi bercakap dengan kita sekarang ni? Kita ni saja ni baru lepas makan. Hari ni selepas Siti Nabila. Oh Nabila, demi cinta yang lama. Ada tu viral tu. Kali jenis viral, jenis suara dia tekok. Dia kan dia buat Assalamualaikum. Habis lawak je ni eh. Assalamualaikum. Pala gerak gitu. Assalamualaikum. Ya biasa ni. Ya kali tak ada orang, Kita buang kat si kita sahaja ni Sembe. Haa ni. Macam minyak-minyak kau ni, macam rambut, macam comel minyak rambut. Tapi benadok pernah. Dia tak comel minyak rambut pernah. Dia kita buat fashion ke? Macam-macam buat fashion. Lama kau tak boleh buat fashion. Lama dah tak buat fashion. Jadi sebab tu jadi dia jadi lurus tepel. Orang kalau dia ni akak ceceng ke ni. Ini gitu. Ya cerita gini. Ya kalau kita nak buah ni, dia buah nakis. Tak benar. Dia nakis. Ya kalau dua-dua kita tahu masalah dia pun dia tahu lah kita. Kita pun tahu dia tu sedap nakir. Mak bila nakir tu kita tahu hadiah tu. Kalau kita sorang kita tak tahu hadiah, kita senyap air tu. Atau dia tak cerita, dia nak korek-korek rasa kita. Dia korek, dia makan kita, dia nakir kita sorang. Kalau kita tahu cerita dia, oh kita nakir dia, senyap teruk tu. Tapi gitulah. Kalau nakir-nakir orang ni, ya nak orang ni kalau boleh sebab sakit hati kau orang mah. Ha tu. Awaslah, berjaga-jaga.
Ada orang ambo naik ni tak ada, tapi tadi naik barang tu. Naik barang tu. Ini kitchen stainless, kitchen stainless. Siapa? Ni, comel kan. Alhamdulillah. Siapa tu? Fikri. Baik cerita baik pasal baik curi lembu hari tu. Cerita pasal lembu lah. Habis curi. Bukit apa hari tu curi lembu tu. Poso sepuluh kapung tu. Kapung ni Tungganyo. Kapung Tungganyo tu. Dia curi. Dapat poso kapung Tungganyo tu. Dia curi lembu tu. Curi lembu ni. Ya kau ni lumbu pula. Lumbu orang kapung. Kapung kubenyo. Tadi kapung kubeso. Kapung kau ni tonginyo. Bukan tu silap orang tu. Bukan silap orang tu. Silap orang tu. Awak rasa umiscah ya. Umiscah ni ya. Ya kau ni curi lembu ni. Bukan. Yolok doh weh. Habis rasa. Habis rasa demo. Bukan demo ke? Behaju bulumbu hari tu. Bukan demo ke? Behaju bulumbu hari tu. Bawa gertak hari tu. Habis tengok demo behaju bulumbu hari tu. Orang kata 50-50. Habis tanya hari tu. Jubulumbu hari tu. Dok. Habis rasa demo doh hari tu. Demo kau ni orang geger hari tu. Duk besi seperti kapung. Orang apa bunyi kata orang berhijau bulumbu. Orang kata kau ni fikri. Kau fikri ke fikri gitu lah. Duk kata berhijau bulumbu. Behe-behe hijau bulumbu tu tak siapa tanggungjawab. Jepal lo. Bunyi-bunyi tu bukan pasal curi lembu hari tu. Bunyi behe jubu lembu tu. Behe jubu lembu hari tu. Tanya ke lembu. Masa kau ni gaya aja hari tu. Kaitnya sebelah lembu tu. Jalan kau ni nak pergi tempat gerabah tu. Jubu lembu atas sebelah kaki. Nak behe siapa curi lembu? Bukan curi lembu. Obeh jubu lembu. Siapa obeh jubu lembu? Kau demo. Kau siapa ni curi lembu ni? Obeh jubu lembu tu siapa? Hai. Aku rasa demo dah obeh jubu lembu ni. Demo obeh jubu lembu tu lepas demo apa ni? Ngeceh tu. Lepas demo ngeceh tu. Aduh, tak tahu kata topik ni. Demo. Kawan nak panggil. Pok hing kapur sebelah. Pak demo berhijau bulumbu dia tu hari tu. Ngepek pok hing hari tu. Tak cari dengan para, tak cari dengan belakang tu hari tu. Kawan buat topik belakang. Tak cari nak lebah. Nak lebah jenis kawan ni. Berhijau bulumbu. Berhijau bulumbu dia ni. Siapa lembu tu ngeking kaki jale-jale tu. Nyanyo lembu hari tu tengok tu. Bekok jubu dia tu. Dah curi tu bukit tu. Awak rasa ni modoh ni. Awak rasa tu dia modoh rasa. Dia mau behar hari tu. Hai, silap orang ni. Demo buat demo tak sengaku lepas tu demo tu dia jangan ikut orang. Aduh. Berat, sakit, pening weh. Jepalo. Behaju bu tak sengaku. Semula kalau behaju bu lembu ni kena ngaku.
Dah. Tak silap dah. Tak silap dah. Dan ada orang berhijau berlembu hari tu. Bukan seekor berhijau berlembu. Banyak ekor hari tu. Lembu basuh, lembu pok ahim, lembu pok mak, lembu pok loh, lembu pok cah, ha, lembu cakwa, ha, lembu cak, lembu pok cuh, ha, ha, duk bunyi lembu-lembu saya tu, lembu saya masa nak rebel, kaki atas sebelah, bekok jubu-jubu lembu hari tu. Lupa jubu lembu tu. Dia mau duduk mana? Awal ni tak tahu kau nak buat apa nak. Kecek lah gitu kan. Tak boleh nak bang. Bom, apa tu bom? Apa itu? BEM tu ke bom dah? Oh. Awak tak tinak buah bana. Pak itu Dini buka kaki nakir nak buat lagu anak lah. Okay lah, buat aku satu dah. Kau nak tutup, nak pergi jauh tak. Assalamualaikum.